Assalamualaikum dan hai, Azam di sini daripada Optron. Okey, hari ini kita akan buat unboxing review ringkas tentang KableCARD multifunctional cable essentials for your phone daripada KARD. Okey, so mari kita mulakan. KableCARD daripada KARD ni merupakan salah satu Kickstarter project daripada KARD sendiri. So ini merupakan multifunctional cable essential. Okay, seperti yang tertera di sini adalah kelebihan yang ada untuk produk ni. So multi cable wireless charger, KARD size bentuk seperti KARD lah, tebal dia tak tebal sangat pun, right? And SIM kit, memory reader, phone cradle, ambient light. So dia ada wireless charging function juga selain daripada tu. Okay, so mari kita buat unboxing sekarang. So saya rasa kena buka daripada sini. Okay, by the way, packaging untuk produk ni memang sangat special lah bagi saya, istimewa lah. Lain daripada lain ni, macam mengingat saya pada CD cover dulu zamanan ada CD. Buka je lah. Alright. So saya tak pasti apa function benda ni. Tak apalah, kita abaikan je. Saya dah buka dah pun. Okay, inilah barangnya. Cards. Okay, tu brand dia. So barang dia KableCARD. Right, tak sini sekejap. Okay. So ini apa yang ada di dalam KableCARD ni lah. Okay, so ada di sini storage for nano SIM tu, type C to type A adapter, flash, micro SD, XC card reader kat sini. Okay. Type C to micro USB adapter, credit belakang. Okay. Ambient light 3 LED 3000K Kelvin, works with USB type C. Okay. Type C to lightning adapter, ejector pin, remote switch. Alright, 5 watt wireless charge, key compatible, 5 volt 1 amp. Okay, 5 volt je lah wireless charging dia, agak perlahan juga lah. Tapi as long as ni macam backup, kalau kita bawa pergi mana-mana kan, at least kita boleh letak and it's charged. So convenient juga lah benda ni, and daripada tak ada. Right, so that's it on the packaging. Alright, kita tengok apa yang ada di dalam. Sebelum tu, alright, okay, okay. So cerita pasal build quality dia. So agak kukuh, tapi still it's plastic lah. So kena hati-hati jugalah. So dia boleh buka sampai macam ni saja. Dekat sini dah ada macam rubber ni, rubberize, supaya nak buat stand macam tu kan. Okay, so boleh buka ni, dia jadi stand lah dengan wireless charger. Okay, jadi kita try buat wireless charging. So ni macam stand lah.
handphone cradle. Alright, balik. So, kat sini tu boleh nampak ada LED light tu, sini ejector tool. So USB-C to USB-C ni kabel nampak sini. So ni kita plug kepada power bank ke apalah, untuk kalau kita nak jadikan memory card reader, masuk kat sini. So ni akan cucuk ke PC atau phone lah, untuk jadi OTG pun boleh jadi OTG kan. So sini adapter, USB-C to micro, USB-C to lightning. Okay, ni sebenarnya pun kabel masuk ke dalam ni lah. Okay, this to power card ni lah, untuk key wireless charging tu, and lampu juga. Okay, so ejector tu sini ada USB-C to USB-A, right? Okay, let's test the ambient light. Kita test memory card reader. So ini ada boleh tempat kita letak nano sim lah. Kalau kita ada 2-3 sim, tak nak separ-separ, kita boleh simpan kat sini lah. Okay, so let's try the wireless charging semua lah. Okay, cradle. Kat sini dah ada tulis CL. So C tu lightning, supaya kita tak salah letak tempat dia lah. Sini pun CM, C ke micro USB. Ok, kita akan gunakan power bank dari Realme ni. Ok, kalau nak tengok saya buat unboxing power bank Realme ni, boleh link di atas. Ok, kalau nak review tentang power bank ni pun boleh beritahu saya dalam ruang komen. So kita test dia punya lampu. Tu dia, agak terang jugalah. So dia panggil ambient light because kalau kita mungkin kat bilik yang agak gelap, so kita letak macam ni, dia tak terang benderang sangat lah, right? Kat sini terang sangat, so tak nampak. Saya tutup sikit lampu nampak di situ terang jugalah. Okay, untuk wireless charging saya gunakan Galaxy Buds ni, check wireless charging dia apa fungsi atau tak lah. Okay, so sebelum tu kita tutup dulu lampu ni. Okay, kita test wireless charging, right? Nampak tak? Ada kan? So it works, dia berfungsi. Okay, so tengok even dia punya kabel pun ada tulis cards. So mungkin saya akan buat review lah setelah berapa bulan menggunakannya, tengok macam mana. So far amat menarik, senang untuk dibawa ke mana-mana je. So dia ada banyak tools di dalam ni, dengan lampu, dengan card reader, dengan nano sim punya tempat letak, all the adapters dan kabel yang walaupun pendek ni still sangat berguna.
dengan SIM ejector tu semua kan, dengan lampu, dan wireless charger dan juga cradle at the same time. So kalau nak stand charge ataupun jadikan charging pad macam ni pun sangat berguna. Okay, so itu saja daripada saya kali ini. So terima kasih kerana menonton. Sila tekan butang like jika anda sukakan video ini, dan subscribe jika anda mahu melihat video-video seperti ini lagi masa akan datang. Terima kasih kerana menonton. Kita berjumpa lagi. Bye.